Assalamualaikum dan selamat pagi. Welcome back to channel. Pagi ni macam biasa, Zul akan buat review market di Coin Market Cap dan juga sedikit dan analisis untuk tengok ke mana ke arah pergerakan market. So kalau siapa ini kuota dia tanya ke mana ke Zul, so sebenarnya Zul kat kuota ni, so saya cakap untuk kuota 7 hari, 7 hari quarantine, sebab ada close contact. So apa guys, let's go untuk pagi ni kita akan tengok ke Coin Market Cap terus untuk tengok review market secara keseluruhan apa yang dah berlaku. Kemudian di chart nanti aku detail review, Zul akan terangkan apa yang berlaku. Ikutkan hari ni dah pukul Omar, kalau ikutkan mana jam Zul, betul ni dah pun pukul 8.25. So lambat sikit dia buat ke sebab dia terlupa bawa mic. So baru tu ingat dia punya mic, apa, webcam ada built-in mic, so boleh pakai. So apa pagi ni dia akan tunjukkan kita dah ada pun confirmation di daily. Now apakah tindakan kita, kat mana now dia expected dia akan buy, so kat manakah position buy. So dah terangkan malam, so hari ni dia akan terangkan lagi dan apa lagi yang kita perlu tunggu confirmation yang lebih strong. So ada lagi satu confirmation untuk minggu ni untuk mengatakan expected kita akan terus melakukan kenaikan. Sebab apa, expected di daily anda akan nampak pergerakan ini, dan pergerakan ini tak perlu takut sebab apa, selagi mana di weekly ada confirmation itu, kita akan still lagi bullish. Nanti saya akan terangkan di chart. Okay, selain itu kita coin market cap. So pertama kali kita akan tengok total market cap berada di mana. So total market cap berada di 2 trillion tu, macam juga kan expected. Bila total market berada di 2 trillion, meaning kita ada confirmation yang expected kita akan start melakukan buran balik ataupun kena berlaku daripada downtrend ke uptrend. So untuk volume, sorry, untuk total market 2 trillion, kemudian volume agak meningkat 95 bilion. Kemudian BTC sedikit drop daripada 41.9 ke 48. Ethereum naik sikit daripada 17.3 ke 18.7. So 1% peningkatan untuk di Ethereum. So meaning kenaikan semalam, yes, Bitcoin leading, tapi expected altcoin yang di bawah juga expected dah melakukan kenaikan. Seperti mana tu cakap, sekiranya Bitcoin stabil dan Bitcoin melakukan kenaikan, kita akan expected untuk altcoin juga akan melakukan peningkatan. So untuk semalam 3.68% peningkatan untuk total market daripada 1.7 ke 2 ataupun 1.9 tu, tak lupa, tapi 1.7-1.8 je tu. Kemudian di kota volume meningkat hampir 53%, tu kenaikan yang drastik. Dan seperti di Bitcoin juga ada dropping sikit dan ada kenaikan untuk Ethereum, tu mini Ethereum seperti kita akan peningkatan harga price di Ethereum dan juga altcoin yang lain. So let's go tengok harga semasa untuk pagi ni. So Bitcoin berada di 43.7, so 4% untuk kata inilah untuk yang hari ni, 24 power ataupun untuk hari Ahad ni tak dapat detail lah sebab ini yang kenaikan ni untuk hari ni saja. So expected yang tu nampak pasal awal pagi lah 44K. So dah pun sampai area kita punya first resistance, yang siapa join punya apa ni, join YouTube, tu join punya YouTube membership dan ada Discord link, ada tu ada share kan dengan kuota satu resistance, nanti tu akan tunjukkan. So mungkin tu boleh buka tu punya Discord tu untuk tunjukkan apa yang tu share semalam, nanti tu akan bukakan. Ok, kita sambung tadi kat mana di Okey, ini adalah kuota coin market cap tu di Ethereum. Ethereum berada 3.31, 3.6 dan semua expected altcoin lain sedang dengan melakukan peningkatan. Seperti mana cakap tadi, Bitcoin dominasi berkurangan sikit 0.1, Ethereum meningkat, sekitar expected altcoin yang bawah akan terus melakukan peningkatan yang lebih drastik dalam percentage. So tengok BNB hampir 4%, Cardano 6%, 1.2, so good, SRP 22%, 0.8. So RSP ni dia jual semua tapi dia expected dia akan buy balik SRP ni, tapi bila kena price lah. Expected untuk kali ni dia tak buy lagi SRP, berapa cakap SRP memang good project, cuma dia ada masalah SEC saja. So untuk sebenarnya 3% untuk hari ni, Terra Luna 7%, Polkadot 2%, Dogecoin 7%, Avax 5%, Shiba Inu 16%, Buda Matic 17%. So antara good-good coin sedang melakukan peningkatan yang banyak ataupun drastik. So guys, selain itu kita pergi chart untuk terus ke chart ni, apa yang Zul nak tengokkan. Pertama lagi kita ke Fear Index dulu. Fear Index kita berada di 48. So ini untuk hari Ahad ni, ni hari, sorry, ini hari apa, hari Selasa. So inilah untuk hari Isnin je, untuk Isnin ataupun kenaikan yang kita tengok malam, kuota Fear Index hanya berada di kawasan 48 neutral. So meaning good, meaning kita belum lagi kuota FOMO in, mesti kuota expectasi lagi price tu akan ada melaku lagi kenaikan. So let's go kita pergi ke chart. So chart kita adalah inilah BTC. So pertama ni tu nak terangkan BTC apa yang berlaku. So tu ada sharekan beberapa resistance, nak kita berada resistance 44. So normal untuk berlaku rejection. Kalau ikutkan di Discord tu ada sharekan.
Dia dari dekat mana dua ada share kan ini beberapa kuota resistance. First resistance kita yang kita akan yang kuota tempuh ialah 44K. And expected apa resistance ni ialah kuasa-kuasa resistance yang expected kita akan boleh berlaku kuota correction ataupun sedikit bump ke bawah untuk melakukan retest. So retest tu yang jadi kita akan yang kita cari untuk ke manakah position buy. So itu kuota itu ni untuk terangkan. So pertama kali yang perlu nampak adalah seperti kita ada resistance di kawasan beberapa ni. So apa yang kita nak ini ialah pergerakan price. Sama ada dia 44 retest ataupun dia naik sampai 47 retest, 45 retest. So itu expected boleh berlaku. So apapun pergerakan ni Zul tak buat sebarang pembelian lagi. Zul hanya tunggu sebaiknya dia retest. Retest ke kawasan mana yang Zul mau expected lah retest balik ke kawasan trailer ini. Expected dia melakukan kenaikan. Kira-kiranya kita retest di kawasan 44 awal bawah sikit. So ini kita akan expected price boleh drop balik bawah kuota trendline oren. Tu adakah trendline oren ni bawah trendline ni adakah kita kembali baris market? Belum lagi sebab itu jika di akan tengok confirmation di weekly. So untuk di Bitcoin expected dah pun mereka untuk di chart daily kalau ikutkan confirmation. So untuk daily dah pun melakukan confirmation. So macam cakap bila daily dah melakukan confirmation anda boleh pergi ke altcoin. Contoh semalam tu ada tunjukkan Chainlink. Untuk di Chainlink, even Chainlink belum breakout lagi trailer ni, itu aku kata expected money trailer pun belum breakout lagi. Tapi consider anda boleh kata buy Chainlink ni disebabkan price tu berada di antara 20 dan 11, iaitu kita punya major last support. So expected dia akan bila Bitcoin recovery, expected dia akan barulah melakukan recovery. So now time untuk Bitcoin to coin yang macam ni, bezat di last support anda boleh buy sekarang. So expected dia Phantom, Phantom tak, Phantom berada di atas. Expected apa lagi yang coin Cardano dah terlepas, Luna, Avax, Ethereum, expected di Harmony One tak, Coty, Coty, yes Coty sama juga. Coty lebih kurang sama, belum lagi breakout trendline tapi disebabkan price tu berada di yang bawah ni. So mean kalau sekiranya Bitcoin melakukan sedikit retest, so expected kita boleh nampak balik Coty masuk balik dalam kawasan box ni iaitu orange 27 sen dan 17 sen sebelum dia breakout. So good position untuk buy Coty sehingga price tu masuk balik di kawasan ini, anda akan ada good opportunity untuk anda ambil masuk. So balik kepada Bitcoin, so apa yang tu nak terangkan ke Bitcoin hari ni. So Bitcoin untuk akan ada possibility kita akan nampak pergerakan ni. So ini kita akan pergi ke, kita akan tengok tu ada beberapa resistance. So ini adalah support, strong resistance kita dalam bertukar je support tu akan tukar ke lorin. Tu support dan resistance 30, yang 30 ni kita akan delete dulu sebab apa dia dah tak ada dalam radar kita. So ini kita expected now support kita 41 dan major resistance kita yang berada di mana, major resistance kita berada di 55 dan juga all time high kita. So ini price tu boleh bound di kawasan range ni, tapi adakah melakukan kenaikan tu more confirmation yang kita perlukan. So apapun untuk ni kita tengok price, sekiranya price tu drop ke bawah ni, drop sampai ke mana, ke manakah arah pergerakan tu. So untuk di daily kita ada lagi ruang untuk melakukan peningkatan, iaitu stock RSI masih lagi belum berada di kawasan overbought. Kemudian kita ada jarak yang kata jarak line kuning dan purple ni luas lagi. So ini kita expect ada lagi momentum untuk ni atas. Kenaikan ni expect hanya kenaikan bila kenaikan itu tak berdasarkan momentum, hanya kata berdasarkan volume. Sekiranya volume melakukan peningkatan untuk hari ini, so ini kita akan expect ada huge pump untuk expect pergi ke resistance tu ada 47 ataupun 51. Dan lepas tu barulah kita akan expect ada retest. Retest itu yang kita nak. Hopi expect price akan pergi naik dulu, expect almost dalam 41, 47 ataupun expect dalam 47, expect boleh naik 47 overbought. Kemudian barulah berlaku retest untuk RSI di daily cooling down ke 50, sama juga di 4 hours dan kuota di 1 hour. So itu expected di daily dah pun melakukan confirmation. So nak kena berapakah price expected boleh drop ke bawah. So untuk di 4 hours yang cakap, yang kita nak yang paling baik adalah price itu hanya rebound di kawasan trendline saja. So ini kita akan strong bullish. Strong bullish ini expected kita akan ada good kenaikan ke atas. So untuk di Bitcoin, apa yang kita tengok ialah Bitcoin akan berada di, RSI dah berada di overbought, stock RSI pun berada overbought. So ini in short term, mungkin dalam minggu ni kita akan nampak retest. So retest tu, expected di daily adakah dia akan kekuasaan retest daripada 44. So 3 point untuk dia melakukan permulaan retest sama ada di kawasan 44K, 47K dan 51, disebabkan Fibonacci yang tu pakai tu expected target sebenarnya, iaitu price target. Dia akan price target selepas mana kita breakout kita punya mana resistance ni, expected kalau tu draw, kalau tu draw Fibonacci swing swing high right to swing low, kita akan dapat expected 1.2, kata 4.4 ni lah 1%, 100%.
4.47 120% kenaikan dan 51 161. Sekiranya dia naik sampai 161%, meaning kita expected bound tu lah 60%, 60% sampai mana kita akan expected akan draw balik swing low, swing high kita akan dapat support. So sekiranya tengok sekiranya price tu naik ke sampai 51 kemudian baru dah start melakukan rebound, ke manakah kita punya support opportunity. So expected dia boleh jatuh ke 60%, iaitu dalam jatuh ikutkan lingkungan price. Expected dia boleh jatuh dalam ni, expected kalau 51 eh, kalau 51 dia naik top tu, expected price boleh drop lagi sampai ke kawasan bawah ni. So macam dekat pergi kita nak price itu kuota, kalau more strong adalah expected strong price itu hanya perlu drop dalam kawasan orange bawah horizontal ataupun trend line ni, ataupun orange ni lebih kuota lebih strong untuk kenaikan mulih. So sekiranya price tu drop bawah, still lagi okey. So sekiranya anda nampak untuk minggu ni price drop di bawah trend line 51, 47, 44, price tu drop bawah ni, kemudian ni expected inilah defend kita, price tak boleh break bawah daripada expected 37 ataupun 40, so expected more than 40. So kira-kira kita break ni, meaning kita akan expected price akan more drop ke atas, tapi so expected price akan more strong untuk rebound di atas ni. So Zul akan macam ni, Zul akan takkan tunggu ni, Zul hanya tunggu whatever price touch kawasan trend line ni adalah Zul akan entry balik Zul punya Bitcoin. Sebab apa? Zul punya position good, sebab apa? Bitcoin tu pada 46. So kalau Zul buy di kawasan 44 pun automatic whatever Zul invest average tu akan turun, sebab apa? Zul buy dengan harga di bawah Zul punya average unit. So ini Zul akan dapat aset tu lebih banyak daripada Zul beli. So itu di kawasan 47 ataupun 44. So itu di Bitcoin untuk anda faham apakah pergerakan yang expectation boleh berlaku. So ini kita delay low sebab apa tak ada high lagi. So inilah 4 hours, kita tengok di 1 hour. So di 4 hours kita ada expected retest ni, kuasa trend line ni. So dah ada resistance, so kena tengok kat 1 hour. So 1 hour pergerakan yang lebih kecil, dan tengok pergerakan mana yang boleh berlaku. So expected boleh berlaku ke kawasan ni. So kita akan tarik. Sekiranya ini 44, so jika lagi kita ada 44, 47, 45. Sekiranya price start bound daripada 44, kat manakah pergerakan dia? So sama juga macam 51, kita tarik daripada swing low ini, swing low, swing low kita boleh tarik swing low ini dan swing high ini. Kita akan expected price sama juga dalam kawasan 40, seperti mana kalau expected price tu jatuh di kawasan naik ke 51, tapi itu more kepada 1 hour. So 4 hours, kalau 1 hour kita akan expected boleh tarik swing low to swing high ini. Inilah buat kata pergerakan yang tunjukkan, iaitu pergerakan di 1 hour expected swing low to swing high, expected high, expected akan drop, drop sampai mana expected hanya drop di kawasan bawah ini. So inilah, ini kata expected kalau dia hanya bawah, inilah kawasan dia boleh bawah. So meaning inilah kawasan untuk opportunity kita boleh start buy. So meaning whatever bercakap price sama ada drop kawasan orange ni pun dah ada buy, expected kalau mungkin ada berlaku weak sikit drop ni, so meaning still okay untuk price ni melakukan kenaikan so atas. So untuk first high ni, untuk berdasarkan high, selagi mana tiada high lagi tinggi daripada 44, so kata ikutkan current high kita berada di price almost dalam 4.45. So selagi mana price tak ada lebih tinggi pada ni, so now tu punya zone target ialah di kawasan round ini, iaitu dalam 42 dan 41. So whatever price jatuh dalam ni, tu akan buy untuk kuota dollar cost average untuk tambah tu punya Bitcoin. As bila tu buy Bitcoin di price ini, expected average tu akan turun. Itu yang perlu kuota objektif utama tu untuk turunkan dia punya dollar cost dulu, turunkan dia punya average per unit. So apa yang confirmation yang tu nak tukar di weekly? So untuk di daily, kenapa dua expected dia boleh drop balik? Expected di daily kita, yes, kita dah ada confirmation untuk, sorry, di daily maknanya kita belum ada lagi confirmation ikut kat sini weekly, sorry, daily. So daily dah pun melakukan confirmation, iaitu first candle dah breakout atas ni. So ini kita akan sepatutnya boleh ada satu candle untuk drop bawah, ataupun sepatutnya candle akan melakukan kenaikan dulu 47.51 barulah aku kenaikan. Itu yang Zul harapkan, hanya price more naik expected di kawasan 47, at least 47, kalau 44 ni kuota sedikit git, expected di 47, 47 and barulah berlakukan retest. So ada peluang sebab di daily ada lagi peluang untuk melakukan gantian, tapi kenaikan itu hanya akan berlaku sekiranya kita ada volume yang melakukan perniatan. Ikutkan kalau volume naik, barulah kita akan sempat ada melakukan gantian. Sebab kan RSI, store RSI dah memang tak ada momentum, store RSI dah memang tak ada momentum atas. So now hanya kata will saja boleh buat pergerakan ini. So sekiranya anda will, sila lakukan tugas anda, iaitu buy dengan banyak Bitcoin, expected untuk pergi ke 547, 51 dan barulah expected boleh berlaku retest untuk expected tarik more buyer, ataupun expected akan ada buyer-buyer yang berkualiti baru nak buy. So macam tu, tu takkan buy kawasan ni walaupun dia dalam 44. Apa yang tu nak dia naik dulu, kemudian sama ada di
4.4 ni weak maknanya, tapi Zulmah aku kata suka kalau price tu pergi ke 4, at least 47 tu barulah melakukan retest. So naik atas ni barulah Zul akan bawa expected. Mungkin hari ni kita ada daily kuasa ni, Zul akan biar dulu expected, Zul akan tunggu 47 rebound barulah Zul akan entry di dalam Bitcoin untuk more confirmation. So ini yang inilah confirmation yang tunggukan untuk expected, bukan Zul saja buy, expected ramai lagi kuota dan kalisis ataupun kuota yang monitor chart, expected dia akan kuota lebih gembira buy bila price tu pergi ke 47 ataupun 51 dulu sebelum dia rebound balik. Jadi kuasa 44 ni expected bukanlah good kuota reserve, itu kan yang ni 100% tu expected kita boleh hanya monitor next kita akan apa seperti berlaku. Tapi Zulmah expected untuk di kawasan 47 barulah kita boleh berlaku bounce. Kalau kita bounce kawasan ni meaning weak tu apa berlaku atau lemah, meaning expected price tu drop bawah tu dia boleh balik down ke bawah kembali untuk fail untuk kita punya apa trend line. So 44 ni kuota very strong, bukan strong, resistance yang perlu kita break dulu untuk expected more kenaikan atas. Sebab apa? Yes, kita dah confirmation, now kita ada potensi untuk naik atas lebih tinggi berbanding bawah. Tapi ini quarter level 44 ni, so tak expected dia boleh quarter bow. Yes, boleh berlaku bow. Tapi ini quarter kalau nak selamat, kita boleh press 47 dulu, breakout barulah naik quarter 47 barulah rebound. So sama ada anda nak buy sekarang pun boleh, sebab apa di quarter daily pun dah confirmation. Cuma anda perlu tunggu untuk at least, kalau nak buy juga di kawasan 44 ni, anda at least tunggu di waktu quarter yang 1 hour, iaitu price mana-mana price retest balik ke kawasan area ni. So ikutkan ada 43, so anda boleh tunggu sikit untuk price tu jatuh dalam kawasan 428 ataupun 425 dalam kawasan trend ni, barulah anda entry. Kembali Zul pun kalau tu nak masuk, tu akan tunggu dekat price itu. So apa yang weekly yang tu nak tunjukkan, so untuk weekly, untuk chart weekly, apa yang kita tengok adalah stock RSI dah pun berada di oversold yang begitu lama. So now kita untuk long term ni, untuk weekly seperti 1 week 2 week kita akan seperti ada kenaikan. Cuma yang kita untuk nampak yang more excited lah kuota kuning dan purple ni dah nak cross. So sebenarnya purple ni cross kuning, meaning kita akan ada kenaikan. So kenaikan tu berlaku, tengok RSI kat ni, ini adalah stock RSI dan kuota RSI. So tengok macam mana price itu, kita ambil pen balik tu, tengok macam mana stock RSI berada di bawah kemudian cross berlaku ataupun kata golden cross untuk RSI. So apa berlaku, price terus melakukan kenaikan yang drastik. So sama juga kat sini tu, tengok ialah weekly hampir lagi. So sekiranya minggu ini kita dapat close dalam kuarter atas trendline, so sini tengok untuk ni, sekiranya weekly still lagi close atas trendline, so meaning itu yang Zul nakkan, iaitu seperti kita akan berlaku cross, meaning kita akan seperti stock rasa akan ada momentum untuk naik. So meaning untuk 1 week, kalau dalam 1 month, dalam kuarter within 1 month, minggu pertama 2, 3, 4 tu kita akan seperti ada kenaikan yang drastik untuk seperti kita akan nampak candle seperti ini. Untuk pergi kita kira, untuk pergi ke kawasan kita punya major resistance iaitu 61. So expected price tu untuk weekly expected boleh 61, barulah expected kalau kita breakout baru akan expand atas. Kalau berlaku rejection, itu yang tu nak buat ya. Price sampai saja 61, Zul akan kuota lock tu semua dia punya kuota modal, kuota tu punya investment dalam crypto dalam modal. So sekiranya price, sebab apa tu masih lagi beware untuk pergerakan four year circle, iaitu seperti Melaka sebelum ni kita pernah berlaku high high, price dah buat lower low. Sebenarnya price dah buat lower low ini high high, high low daripada low ni. So ini apa yang berlaku, price memang boleh buat high high, lower low, high low. Kat manakah high low? Expected di kawasan 61 dan 5 ni. Dan sekiranya fail untuk breakout, kita akan drop bawah and drop bawah. Kat manakah confirmation untuk dia drop lagi bawah? Expected dia drop balik bawah trend line ni, expected dia akan buat another lower low. So lower low expected di kawasan 30 dan 26k. So itu yang Zul nak anda mainkan dalam market, mainkan dalam minda anda. Ini masih lagi potential boleh berlaku. Tapi apapun pergerakan ni adalah bagi Zul adalah menarik. Sebab apa yang dapat menarik, sebabkan pergerakan ini akan membuatkan Zul punya portfolio, aku kata Zul boleh exit Zul punya aku kata market sebelum dia betul-betul dalam bearish market. Macam kat selagi mana price berada di kawasan ni, dia akan bullish. Seperti inilah kata confirmation apa yang mereka dah tulis kat sini. Dia dah kata demak ni, kata hampir 1 month dah. Apa juga dia akan TP 20% bila Bitcoin berada di sini. Bukan Bitcoin saja, seperti Ethereum dan beberapa altcoin lain. Tapi dia akan cuba tak jual dia punya Bitcoin. Seperti mungkin jual-jual sikit saja. So pun nanti dia akan updatekan balik. And then juga dan set
stop loss in profit. So apa tu step stop loss in profit? Meaning dia punya quarter average 46. So stop loss tu akan letak di atas expected mungkin dalam 50. So dia pun quarter bawah daripada trend line, dia akan monitor closely. So selagi mana untuk daily dia berada bawah ni, dia akan still hold lagi position. Sekiranya daily confirmation close bawah ini, and then meaning dia akan exit dia punya market di semua dia punya quarter investment. Sebab apa? Dia akan tunggu untuk lower low. Apa ni lower low? Macam dia tadi, daripada higher high, lower low, high low, kemudian expected lower low. So meaning bila tu exit tu punya position 46 ni, bila tu buy bawah 20, so tu average tu akan berada umur 20 dan 30. So ini kalau expected yang tu impi-impikan tu punya average berada di bawah tu, so itulah boleh berlaku. So apapun untuk hari ni kita akan fikir boleh tu sampai kawasan ni, baru kita tengok lambat lagi nak berlaku ni. Even price tu kita tak tahu lagi sampai kawasan ni ada berlaku ni breakout tak, mungkin dia boleh rebound. So apapun nanti kat sini kita tunggu net confirmation kita. So now kita akan tumbuh saja bullish. So untuk bullish expected now kita nak point untuk fokus untuk buy. Kat manakah position buy? So macam juga di altcoin yang lain, maknanya anda dah boleh start buy macam di Chainlink, kuota Koti, beberapa coin yang belum memiliki breakout trendline tapi berada di kawasan bawah tu, seperti anda dah boleh buy pun maknanya tak tunggu breakout. Sebab apa? Daily dah confirmation. Sebab apa? Di Bitcoin, bila Bitcoin dah confirmation expected dia naik atas, bila Bitcoin recovery expected altcoin lain akan juga turut recovery. Cuma sekarang ni kita akan expected ada sedikit retest untuk Bitcoin, bila tak pasti, tapi berdasarkan data tu daily still lagi ada up. So meaning untuk daily kita ada poster untuk price tu naik at least 47.5 sebelum dia berlaku retest. Itu yang retest tu nak, iaitu expected retest ni naik retest. So meaning kita ada hari Selasa, kalau hari Rabu, Khamis, Jumaat. So kalau kita hari sampai hari Jumaat kita dapat naik, kemudian seperti pergi satu hari kita drop sikit, as drop itu weekly kita still lagi di atas kawasan trendline. So meaning untuk meaning kita akan seperti kita akan boleh buy, seperti dia akan melaku lagi kenaikan untuk pergi retest kita punya major resistant. Major resistant barulah kita akan sembang balik tadi macam manakah dah breakout. Kalau breakout, yes, bagus untuk dibuat all time high baru. So untuk Bitcoin, kalau nak buat all time high baru, dia perlu breakout 61k. So itu yang berdasarkan analisis yang tu ada. Hopefully anda dapat kuota follow Zul apa yang tu ceritakan ni. So di Bitcoin ini yang ditunggukan, apakah quarter position buy, iaitu untuk yang Zul harapkan untuk Bitcoin at least pump lagi untuk satu hari at least ke 47, kemudian melakukan retest untuk tempat 44 dan kawasan trendline ni, expected Zul akan buy di kawasan ni sekiranya ini berlaku. Sekiranya hari ni dia drop bawah ni, Zul akan tak buy lagi. Sebab apa? Zul expected 44 ni, Zul tak suka dia rebound kawasan ni, adalah very weak rebound kawasan ni. So nak kita bawa lagi rebound di kawasan 47, rebound expected itulah lebih strong support yang kita nak. Sebab apa? Kalau ikutkan Zul pergi ke daily, anda akan faham kenapa Zul cakap 46, 46, 46, 46, 47 lah strong support. Dia akan tunjukkan di zoom out, kita kena zoom out chat baru anda faham maknanya. So inilah daily, ini 4 hours kita akan pergi daily. So tengok daily macam mana price itu expected melakukan quarter huge, quarter contact, ataupun kita tengok price tu breakout sini, naik, rebound, naik, rebound, breakout, terus bearish market, naik balik, naik kawasan ni, fail, dan kita tengok dia ada reaction, kemudian breakout balik, kita naik atas sampai kawasan ni, kita kan kita breakout bawah, kita turun bawah. So meaning level 47 lah yang penting untuk kita berada untuk expected dia melakukan kenaikan. So pun itu yang tu di 44 expected 47, mungkin kita akan berlaku sikit drop, and drop tu price tu tak boleh drop kawasan bawah ni. Kalau drop expected kita akan ada rebound untuk melakukan break 47, meaning kita sekiranya break, sekiranya price tu break 47, meaning kita ada confirmation untuk price tu pergi ke 60.61, kita punya major support. So berdasarkan yang tu tengok ni, 47k adalah amat-amat penting untuk kita breakout. Kata 44 tu orang kata penting juga untuk expected momentum more naik ke atas. So expected dia 40, yes, kita boleh bound kawasan 44, tapi untuk bound daripada bawah ni expected tu hopefully dia 47 bound dulu, kemudian barulah anda melakukan kenaikan untuk retest balik kawasan trendline ni sebelum dia dari retest ni orang kata price tak bawa trip bawah ni, meaning kita tahu bullish itu strong. So meaning kita expected untuk naik retest untuk kita untuk RSI kita cooling down, sama juga di forward pun dah overbought, store RSI pun overbought di tu mini untuk sedikit resting ke 50. Tu mini resting 50 kita akan nampak di chart Bitcoin menuju kenaikan retest. So retest itu nak tengok confirmation sama ada dia naik balik. So expected more kenaikan, expected retest ni yang tu tunggukan currently. So itu yang di Bitcoin yang tu tengokkan. So di coin-coin lain, masa kita tengok juga Ethereum. Sebab apa yang berlaku di Ethereum untuk hari ni? So Ethereum ialah Ethereum USD, kita tengok Ethereum. Okay, Ethereum untuk daily dah pun breakout. So untuk Ethereum, kalau anda nak buy breakout,
consider boleh je buy breakout untuk currently, untuk harga aku kata ada. Sebab apa? Kalau nak buy breakout daily, aku melakukan breakout candle, confirmation candle daily, dah boleh buy pun untuk hari ni. Kalau nak tunggu retest, yes boleh tunggu macam cakap tadi, as patut boleh. Bitcoin naik sikit, naik kemudian berlaku balik drop. So drop pun kalau anda beli sekarang still yang bagus, sebab apa? Price tu baru saja breakout, tak semacam Bitcoin. Macam cakap Bitcoin kalau daily nak break yang kita boleh beli, cuma Bitcoin kuota hari semalam, bukan lah, kuota 2 hari lepas expected Bitcoin breakout hari, breakout tu dengan drastik, so dah naik atas. So naik atas ni bukan good position untuk buy, tapi boleh juga cuma juga expected tunggu retest. So retest tu tapi price tu terus melakukan kenaikan. So now kita akan tunggu retest yang lain sebelum untuk buy. Tapi untuk Ethereum yang beza, untuk dia hanya breakout sikit je confirmation. So meaning Ethereum kalau anda nak kata masuk sekarang pun besar untuk dollar cost average tambah punya set. So bagi zone, price tu sekarang betul-betul berada di average. So tu biarkan dulu, expected kalau tu buy, expected dia akan naikkan dulu punya average. So itu bukanlah good position untuk zone. Untuk Zul, ya Zul, tunggu naik dulu atas seperti macam nama Bitcoin, dan mungkin akan tipis sikit 20% dan masuk balik menggunakan modal yang Zul jual atas ni untuk sepatut buy. Mini Zul akan buy tanpa modal. So mini bila Zul tambah kuasa ni, average tu akan drop dengan drastik. Sebab apa? Modal yang sama, aset bertambah. So mini average Zul akan drop. So itu teknik untuk kita guna macam mana nak turunkan average dia, sama ada average tu kita sedang profit ataupun negative profit. Berbeza kalau negative profit, kita hanya perlu tambah modal baru. Tapi kalau kita dalam profit, kita hanya perlu jual sedikit aset kita 20% dan tunggu retestment, dan kita akan buy balik. So ini anda akan dapat increase anda punya aset tanpa mengeluarkan modal. Itu cara-cara yang Zul gunakan untuk turunkan Zul punya average. Macam mana Zul boleh survive kepada kuartal bear market ataupun kejatuhan, tu boleh still lagi survive. So guys, itu saja untuk pagi ini, hoping dapat membantu anda. So sebelum Zul akhiri, maknanya di ruangan komen ada yang tanya Zul macam mana nak join membership. So senang aja, anda pergi ke Zul punya page, tekan saja button join. Anda akan jumpa button join ni, sama ada kalau anda ada buka di phone, anda akan nampak seperti di bawah nama Zul. Seperti kalau di join ni, anda dekat dengan subscriber. So klik button join, klik button join ni, kemudian selepas anda buat transaction, anda pergi ke membership, klik saja membership ini. Kemudian dalam membership ini akan ada link ke Discord. So seperti kalau anda klik saja link tu, link itu hanya akan anda nampak bila anda selepas anda join YouTube membership. So ini lepas anda nampak, kita akan jumpa di kuasa di dalam ni. Dan seperti itu akan share lah beberapa kuota data yang selepas, contoh hari ni dia memang kat hotel, memang ada hotel lah, memang dia akan tenung je chat. So apa memang ada, nanti dia akan nampak kuota data-data baru yang kita mau. Seperti adakah promotion, mungkin hari ni kita ada promotion untuk naik, adakah kita akan berlaku bound. Sekiranya hari ni berlaku bound, dia akan buy ni, dia akan share kan di Discord. Tu meaning siapa yang ada di Discord tu akan dapat kuota maklumat yang kuota kuota awal dulu, sebelum untuk tunggu malam nanti baru Zul akan buat review balik. So guys, itu aja untuk pagi ni. So apa pun pergerakan yang menarik untuk di Bitcoin, hopefully Bitcoin terus stabil daily. And expected untuk minggu ni, kita tunggu weekly untuk more kuota kenaikan. Expected untuk hari ni, kita akan ada lagi kenaikan at least 47 sebelum berlaku correction. So expected 44 breakout cantik akan kuota menyebabkan more buyer untuk buy. Tapi kita takkan buy masa 44, kita tunggu untuk retestment, iaitu expected. Zul harapkan yang tu nampak adalah more strong ke 47. 47 barulah berlaku rejection. So price 47 apa yang berlaku di daily, daily akan berada di oversold. So oversold expected bila kita nampak candle cross ni. So candle cross ni kita akan be ready untuk retest. So biar saya naik dulu kuning cross. Bila cross tu baru kita akan expected dia akan melakukan correction ataupun sedikit bang bawah tu buat retest. So kat manakah point yang tu expected dia akan melakukan adalah kawasan 47. So apapun, inilah kawasan resistance-resistance yang berada di atas sebelum kita ke major resistance 61K, iaitu kawasan 51, 47, 44 dan 5. So mana-mana ni expected price akan buat sedikit stopping untuk sebelum melakukan lagi kenaikan. So guys, itu je untuk pagi ni. Please like, please subscribe, share kepada rakan lain. So tulis dalam komen apa jenis audio. So audio tu inilah mungkin bergemar sikit. So itu yang tu ada. So dalam 7 hari ni kita hadap je. So apapun, hopefully minggu ni kita akan ada kenaikan dan di weekly close above kita punya trend line. So guys, jangan lupa like, subscribe, join YouTube membership kalau nak kuota info lebih terkini, dan join dia punya Discord channel. So jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye-bye.